Terima kasih Nurul. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kepelbagaian budaya agama dan kaum adalah asas kekuatan Malaysia terus maju ke hadapan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kurup berkata ini dibuktikan dengan piktirafan negara-negara luar bahawa Malaysia adalah contoh terbaik dalam menyatupadukan rakyat yang terdiri dari pelbagai lapisan masyarakat dan agama. Tan Sri Joseph Kurup berkata kekuatan negara bukan sahaja berdasarkan kepada stabilan politik semata-mata, malah disumbangkan menerusi perpaduan rakyat yang sentiasa bersatu padu. Beliau berucap merasmikan sambutan bulan kebangsaan peringkat daerah kecil Sok. Tan Sri Joseph Kurup yang juga ahli parlimen pensiangan berkata hubungan baik dan kerjasama antara kerajaan persekutuan dan negeri telah membolehkan pelbagai agenda dan program dilaksanakan dengan cayanya. Pembangunan ini bukan sahaja mengubah landscape fizikal negeri, malah telah meningkatkan kesejahteraan dan kualiti hidup rakyat Sabah. Dialog keharmonian antara penganut agama adalah satu manifestasi usaha bersepadu kerajaan persekutuan melalui agensi-agensi di bawah Jabatan Perdana Menteri untuk menggalakkan perpaduan dalam masyarakat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Major General Datuk Seri Jamil Hir Haji Baharum kata, melalui program Dialog Sumpama itu, pencarian persamaan dalam perbezaan setiap agama mampu mewujudkan satu kerangka atau landasan hala tuju dalam usaha menggerakkan pelestarian perpaduan. Program pada hari ini amat memberikan makna dan apatah lagi target yang hadir ialah daripada generasi kalangan orang muda ataupun bahasa muda saya katakan TN50 kumpulan ini adalah merupakan pemimpin hari besok mereka adalah orang yang akan menuju negara dan kalau ini sudah pun dapat kita garapkan dalam kehidupan mereka mulai daripada sekarang uh, mereka akan lebih nampak kepentingan semangat perpaduan sebagainya Beliau menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan dialog berkenaan yang berlangsung di Universiti Malaysia Sabah UMS Kota Kinabalu Program dialog ini merupakan anjuran Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM dan Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM dengan kerjasama UMS serta Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN. Terdahulu Datuk Seri Jamil Khair menghadiri Dialog Perdana Transformasi Nasional TN50 Perspektif Islam di IKM Sepanggar yang dihadiri hampir seribu peserta terdiri pelajar Pusat Pengajian Tinggi Awam, Pusat Dakwah dan Institut Kemahiran Mara IKM. Datuk Sri Jamil yang menjadi salah seorang moderator dialog perdana ini menegaskan kepada generasi muda agar menghayati dan memahami aspirasi, hasrat dan impian Tn 50. Katanya TN50 merupakan kesinambungan wawasan 2020 bermaklumat melahirkan aset negara, mencorakkan sistem pentadbiran negara standing dengan negara maju, sekaligus memacu pertumbuhan ekonomi negara yang mapan. Sementara itu, rata-rata peserta yang ditemui menyokong usaha murni tersebut demi kelestarian generasi pewaris bangsa. Menghadiri program ini, saya dapat uh, kita dapat lihat macam mana perancangan-perancangan masa depan, dan mana perancangan-perancangan y a la satu platform medium untuk memajukan negara pada masa akan datang. Masyarakat yang generasi akan datang akan lebih uh, lebih apa? lebih bijak menyusun kerangka untuk masa depan lah begitu melalui program-program begini. Hadir sama pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datuk Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif, Ketua-ketua institusi agama negeri, Ketua-ketua Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan serta persatuan-persatuan bukan kerajaan NGOs. Ijen pelancongan tidak berlesen merupakan antara isu yang membimbangkan dan memerlukan kerjasama penggiat industri pancungan dalam usaha membendung kes tersebut daripada berleluasa dan boleh menjejaskan imej industri pancungan di Sabah. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Masih Manjun berkata, kerjasama itu termasuk menyalurkan maklumat untuk tindakan penguatkuasaan selain dapat mengembangkan lagi industri pelancongan Sabah yang merupakan penyumbang utama dalam pembangunan ekonomi negeri dan negara. Kedua pihak kerajaan dan juga sektor itu sendiri, iaitu sektor swasta, harus bekerjasama. Tidak timbul bahawa masalah akan selesai sekiranya kementerian dalam inverted comma lebih aktif dalam penguatkuasaan. Kedua pihak harus selektif Beliau menyatakan demikian dalam sidang media selepas merasmikan seminar isu penguatkuasaan industri pelancongan di negeri Sabah bagi tahun 2017 di Kota Kinabalu. Terdahulu pengarah pejabat Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia MOTEC Negeri Sabah, Awang Ahmad Zaki Abu Bakar menjelaskan sejak Januari hingga kini pihaknya telah memeriksa 200 daripada 700 syarikat pelancongan. Daripada jumlah itu 23 syarikat didapati beroperasi tanpa premis dan Kementerian telah mengeluarkan notis pembatalan syarikat tersebut. Katanya hasil siasatan juga mendapati ejen pelancongan tidak berdaftar mempunyai kontrak persetujuan dengan syarikat pelancongan sedia ada menyebabkan timbul isu-isu negatif yang menjejaskan industri pelancongan. Kumpulan keempat jemaah haji Tawau seramai 100 orang selamat tiba di lapangan terbang Tawau kira-kira pukul 2.30 petang semalam melalui pesawat Malaysia Airlines MH2137. Pengurus tabung haji Tawau Nur Kirasna berkata sebanyak empat penerbangan pada hari pertama itu yang melibatkan 137 orang jemaah haji telah tiba di Tawau bermula kira-kira pukul 8.30 pagi. semua berjalan dengan lancar ya dengan bantuan AJK saya dan semua jabatan yang terlibat seperti angkatan pertahanan awam ya pejabat kesihatan dan juga ambulans daripada Hospital Tawau lah dan juga PDRM yang banyak membantu kami Norki ditemui media ketika menyambut ketibaan jemaah haji Tawau di lapangan terbang Tawau Suasana di balai ketibaan Lapangan Terbang Tawau agak sesak tetapi terkawal dengan kehadiran ramai kaum keluarga yang setia menanti bagi menyambut kepulangan ahli keluarga masing-masing selepas menunaikan rukun Islam kelima itu di tanah suci Mekah. Sangat gembira bersyukur kepada Allah SWT karena dapat menunaikan fardu haji pada tahun ini bersama-sama dengan rakan-rakan yang lain. Dan saya juga dan rakan-rakan yang lain mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak tabung haji kerana bertugas lumus membantu para jemaah haji daripada tawau. Pengurusannya memang sungguh hebat, hebat, luar biasa memang. Ya itulah, Alhamdulillah. Operasi haji tahun ini melibatkan 22 penerbangan yang bermula semalam dan akan berakhir pada 6 Oktober ini membabitkan jumlah keseluruhan jemaah haji tawau seramai 373 orang. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SBRM terus komited memerangi jenayah rasuah melibatkan pelbagai agensi kerajaan maupun swasta merusi pelaksanaan lafaz ikrar bebas rasuah IBR. Terbaharu lebih 500 kaki tangan Sabah Electric City Sdn Berhad SESB yang diketuai pengarah urusan SESB Insinyur Haji Abdul Razak Salim menandatangani dan melafaz IBR di Wisma SESB Kota Kinabalu. Majlis disaksikan pengarah SBRM Negeri Sabah Datuk Sazali Salbi. Bercakap dalam sidang media selepas majlis IBR ini, Insinyur Haji Abdul Razak berkata lafaz IBR amat bertepatan dan relevan bagi mengingatkan warga SESB agar sentiasa mengamalkan sikap integriti dan menjauhi gejala rasuah dan salah guna kuasa. Katanya SESB sebelum ini turut bekerjasama dengan SPRM dalam aspek penyiasatan berhubung aduan yang menjurus ke arah perbuatan rasuah dan salah guna kuasa dalam perkhidmatan SESB yang menyediakan pelbagai perkhidmatan termasuk pemberian tender. Di mana terdapat aduan-aduan dan sebagainya memang kita siasat dan seperti mana yang saya sebutkan tadi, kita pernah juga meminta penglibatan pihak SPRM dan sebagainya untuk membuat siasatan. Hanya saja seperti mana juga yang saya sebutkan tadi itu, buat masa ini belum ada sabitan yang yang apa ni yang yang mutlak daripada aduan-aduan tersebutlah. Sementara itu, Pengarah SPRM Negeri Sabah, Datuk Sazali Salbi memberitahu, pihaknya menyasarkan seramai 10,000 orang akan mendaftar sebagai sahabat Gerakan Revolusi Anti Rasuah Gerah sehingga hujung tahun ini. Setakat ini, lebih 3,000 orang telah mendaftar sebagai sahabat Gerah yang dilancarkan serentak awal Mei lalu di seluruh negara. Golongan kurang berkemampuan di kawasan luar bandar terus diberi perhatian khususnya bagi memastikan mereka mendapat kediaman yang selesa. Di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Suk, dua buah keluarga dari kampung Bunang Ulu dan Laut menerima bantuan merusi program Baik Pulih Rumah Jumpan Turayat. Kos bantuan baik pulih rumah ini berjumlah RM10,000 untuk sebuah rumah melalui peruntukan khas pejabat pembangunan persekutuan negeri Sabah dikelola oleh Jabatan Perpaduan dan Integrasi Nasional JPNIN Sabah. Ia melibatkan penukaran atau pembaikan atap zing, baik pulih dinding rumah, pembaikan lantai, dapur dan tandas. Bagi penerima mereka amat bersyukur dan terima kasih atas bantuan ini. On sikau kunagi kumadi tuan ata dat minat nak dahai bantuan memperbaiki itu walai dahai prihatin kepada kami macam yang orang susah ni dari macam rumah saya sekarang kan dia sebelum ni dia hussang tu atap tu kan kalau hujan dia apa tu masuk air lah jadi bila sekarang dia sudah kasih baik Sementara itu, Timbalan Presiden Parti Bersatu Rakyat Sabah PBRS, Arthur Tan Sri Kurup berkata program Baik Pulih Rumah yang dilaksanakan secara gotong royong ini antara usaha dan keprihatinan kerajaan meringankan beban golongan sasar agar dapat tinggal di rumah lebih selesa dan selamat. Sehingga kini, lima buah rumah usang milik keluarga miskin dalam Dun Suk telah siap dibina, manakala lima buah rumah lagi dalam proses untuk dilaksana di bawah program ini pada masa akan datang. Gerakan dakwah Islam yang masa kini perlu selari dengan perkembangan zaman dan berpaksikan kepada ajaran Islam sebenar. Demikian dinyatakan Timbalan Yang Dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia, Ustaz Muhammad Zaidi Ramli. Ustaz Muhammad Zaidi berkata pendakwah juga perlu bijak menggunakan kaedah baharu yang mudah diterima kumpulan sasar namun perlu berlandaskan al-Quran dan as-Sunnah. Jelasnya lagi, strategi dakwah secara berhujah perlu dihentikan kerana ia hanya menimbulkan ketegangan dan tidak memberi impak positif dalam aktiviti dakwah. Beliau berucap demikian sempena makan malam bersama pemimpin NGO dan media anjuran Yayasan Dakwah Islamia Malaysia Zon Sabah di Kota Kinabalu. Hadir sama pengarah Yadim Zon Sabah, Haji Samin Haji Ongki dan timbalan pengarah RTM Sabah Malina Zia Datu Muhammad Julaspi. Tiada yang lebih mengembirakan bagi adik Muhammad Faisal Iman Isma yang menghidap penyakit leukemia apabila impiannya untuk menjadi anggota bomba tercapai. Impiannya dipenuhi Persatuan Impian Kanak-Kanak Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Sabah serta Hospital Wanita dan Kanak-Kanak Sabah dalam satu program strategi Lautan Biru Kebangsaan. Bersama wartawan Serena Olivia Chong dan jurukamera Asmat Oyah menyelami perasaan Muhammad Faisal. Muhammad Faisul, 14 tahun, dari kampung Sri Menanti, Kinarut, anak keempat dari lima beradik sedar cita-citanya menjadi anggota bomba tidak mungkin tercapai kerana menghidap penyakit leukemia tahap kritikal. Namun, impiannya menjadi anggota bomba dipenuhi di perkarangan Hospital Wanita dan Kanak-Kanak Sabah dengan turut disaksikan ibu bapanya. Muhammad Faisul dipakaikan dengan pakaian lengkap anggota bomba dan dibawa menaiki jentera bomba yang sairannya dibunyikan dan bergerak di sekitar hospital. Dia dengan dibantu anggota bomba memegang hos pemadam api jentera bomba sambil memancutkan air ke arah pokok sebagai simbolik operasi memadamkan kebakaran. Sambutan hari jadi Muhammad Faisul turut diadakan walaupun tarikh sebenar hari jadinya adalah pada 8 Oktober depan. Ini hari lah paling saya Semua orang sambut, sambut di sini. Ibu dan bapa pun datang. Kamu depan, bapa? Tapi... Tidak apalah kalau tidak ada dapat ribat lagi. Pembuat pun. Dan hari boleh kulit. Boleh kulit. Dan saya sangat cipi. Memang ada lah, tapi sudah sudah sakit nerabat cipi. Saya ceritakan. Jadi syukur alhamdulillah datang bomba sini, datang hujan jalan. Saya sangat cipi. Penyakit Muhammad Faisul dikesan ketika berusia enam tahun dan bertambah teruk selepas berehat sebulan pada sambutan syawal lalu. Pelajar tingkatan 2 SMK Kinarut ini sedang menerima rawatan di hospital wanita dan kanak-kanak likas. Derma sum-sum tulang itu pun tidak akan dibuat. Tidaklah sebab ini yang flex kedua yang kedua ini kan bersihkah tidakkah tulang belakang dia tulang belakang dia yang ada kes, sel kanser itu kan memang tidak akan dibuat. Jadi rawatan dia tidak sudah lah, hanya setakat di situ saja. Bagi pihak penganjur program berkenaan, ia adalah satu kepuasan mereka menunaikan impian adik Muhammad Faisal. Dia terdengar uh, perbualan di antara pusat gerakan operasi dan juga jentera, okay, perbualan komunikasi dan dia very-very uh, uh, macam terhibur lah, macam uh, dia, dia rasa macam dia betul-betul feel macam mana rasa naik jentera bomba tu. And I think the family, I think from the looks of it, they are also very happy you know i mean he's been suffering he's been in pain from his treatment and everything but today is a relief for him although he's still in pain but i think he enjoyed himself he managed to smile a little bit sejak tahun 2007 persatuan impian kanak-kanak malaysia sudah memenuhi impian kira-kira 700 kanak-kanak di seluruh negara dan 100 daripadanya adalah kanak-kanak di sabah serina olivia chong dan asmat oya untuk rtm seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 8.30 pagi berlangsungnya majlis menandatangani MoU antara Universiti Malaysia Sabah (UMS) dengan Jabatan Penyiaran Malaysia di Dewan Chancellor UMS. Seterusnya pada pukul 10.30 pagi diadakan majlis pelancaran Kamus Asas Bahasa Bajau Sama juga bertempat di Dewan Chancellor UMS. Sementara pada pukul 1.30 tengah hari pelancaran Festival Masjid Bandaraya Kota Kinabalu sepenuh sambutan mal Hijrah peringkat negeri akan diadakan di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Bermula pukul 2 petang ini akan berlangsung pameran dan aktiviti gerai di Kompleks Sukan Kota Kinabalu Likas sempena sambutan Hari Malaysia. Seterusnya pukul 3.45 petang akan diadakan pelancaran buku Kod 1963 bertempat di Dewan Bahasa dan Pustaka Cawangan Kota Kinabalu. Paparan tadi mahir bahan berita dari Sabah hari ini 15 September 2017 kembali bersama Nurul di Angkasa Puri silakan Nurul. Baik terima kasih Salijekri untuk laporan ini dari